Okey, hari ini adalah hari yang kita nanti-nantikan dah beberapa kali tertangguh. Mama doakan sebagaimana Allah limpahkan hujan pada pagi ini, begitulah keberkatan yang akan kita. Amin. Semoga majlis hari ini berjalan dengan lancar. Bangga rasa berdebar. May Allah grant me a courage for my akad today. InsyaAllah, amin. Allah Subhanahu Wa Taala telah mensyariatkan perkahwinan satu jalan untuk meramaikan umat manusia yang bersih dan terpelihara keturunannya. Muhammad Fathi bin Firdaus. Saya. Aku nikahkan dikau dengan Nur Izzati binti Samsudin yang telah berwakil ayah kandungnya kepada aku dengan mas kahwin RM300 tunai. Aku terima nikah Nur Izzati binti Samsudin dengan mas kahwinnya RM300 tunai. Keagungan yang terpancar darimu, Muslimah, ketegasan jiwamu bak perisai nan indah. Kau hadirkan pesona penuh berbalut takwa, laksana surga di dunia. Kita akan cuba demo apa ni? Alhamdulillah, saya seronok lah sebab saya dapat isteri baru. Isteri baru? Dapat isteri. Dapat isteri yang penting. Okay, Kak Ziti pula. Okay, perasaan. Alhamdulillah. Alhamdulillah je. Macam mana rasa kau dengan orang annoying ni? Terima je lah ke-annoyingan dia. Ya, terima je lah. Aku lagi annoying. My brother, I hope you have a good marriage, a good rumah tangga, you know. You've been in his house for like so long. You've been working, eating and dieting for like so long. I hope you, yeah, I hope that, I hope you, even though you left us, you're never at home. At least remember us, yeah. Manati! Hey! My man! Dia macam sedih kan sebab Ati dah kahwin, tapi... To Muhammad Fathi bin Firdaus, my dearest brother, who has always been guiding me throughout my life. You're about to go to a new phase in your new life, and I hope that you will be a good husband and guide your family to Jannah and give us more children. InsyaAllah, semoga dimurahkan rezeki sehingga ke anak cucu dan dimakbulkan segala doa-doa ni. Ati. Ati. Ati.